Setakat ni apa korang rasa dalam chapter ni? Belajar chapter ni, apa korang rasa? Susah ke seronok? Banyak nak kena hafal Banyak nak kena kena hafal. tu. So, stress je, tak ada perasaan dah. Okay, so anyway, today kita nak sambung untuk belajar this chapter, recombinant DNA. Wah, seronoknya nampak macam dalam matrix. The matrix. So, hari ni kita nak sambung. Apa yang kita nak belajar adalah pasal recombinant DNA sekali lagi. Okay, so don't be stressed. Okay, do not get so stressed out. So, what we're gonna learn, kita akan revise balik. Macam tu cara saya lah, yang kita akan revise sekali sikit-sikit. And then kita akan tengoklah apa bendanya. So, here you belajar pasal recombinant DNA. And awak sekarang tengah jadi seorang engineer. So engineer bukan oil tapi engineer kepada DNA. Okay, engineer untuk bahagian biologi ni, DNA. So what is actually you're going to do? So you're gonna recombine DNA, a DNA that will just become a vector ataupun DNA that will just become pembawa untuk awak, yang awak combinekan dengan DNA yang awak nak supaya it produces your product. So it produces your product. And then you nak masukkan ke dalam tempat lain supaya ataupun host lain supaya you boleh menghasilkan the particular gene, okay, the particular product lah. It is as if kan, it is as if awak combinekan sperm of another. Awak dah kahwin, awak bayangkan awak dah kahwin kan. Lepas tu awak combinekan sperm awak dengan sperm bini awak dekat luar. Okay, dekat luar daripada awak punya perumah, which is luar daripada rahim. Okay, you combinekan luar daripada rahim. Yang ovum tu as if the pembawa, okay, the vector, pembawa. So masukkan DNA and then dia akan combine DNA dekat dalam tu, nucleus of the ovum dengan nucleus of the sperm. And then that zygote awak dah dapat, you masukkan ke dalam surrogate mother. So the surrogate mother tu jadi the host yang will cook the baby, like bake the baby inside the ovum lah, as if like oven kan. So itu kalau kita tengok daripada manusia and zygote. But in term of just a very small molecule of DNA tu, kita boleh actually buat this recombination and kita boleh cari host lain yang untuk menghasilkan that particular product saja dalam masa yang dalam host yang bukan kita. Okay, maksudnya bukan kita yang buat lah. Like say insulin human tu, sepatutnya human yang buat that insulin dan kita extract the insulin daripada human. Tapi apa yang kita buat ni, recombinant DNA ni, kita telah berjaya recombinekan ke dalam something else and then kita letak dalam host yang lain, dan host tersebut adalah bakteria ke yeast ke yang akan menghasilkan insulin of human untuk manusia. Sedangkan yeast dengan bakteria tak pernah pun dapat menghasilkan insulin. Boleh bayangkan? Ke I make it more complicated sebab ada surrogate mother lah, itulah inilah. I hope I did not make it too complicated. And again, untuk recombinant DNA ni, let's bayangkan macam yang saya cakap tadi tu, dan saya nak apply terus dengan kita punya dalam yang you belajar syllabus ni, which is memang pasal insulin. So I'm going to talk about the insulin je lah, alright? As you guys know, as I have told you guys before this, saya tak pernah beritahu, insulin kita before this kita gunakan monkey. Lepas tu monkey punya macam rejected, ada alahan. And then the best one adalah pig. Did I tell you about that? Have I told you about Yes. Yes, okay. So, that pig punya insulin pun still have reaction dekat human punya. So, dia ada allergic reaction lah. So, untuk kita minimizekan the reaction, allergy reaction tu adalah of course kita kena dapat daripada manusia sendiri. But, if you do that, you kena ambil daripada manusia lah. So, that particular orang penderma tu akan kekurangan insulin pula. Okay, that penderma tu yang akan kekurangan insulin. So, what can we do? Okay, what can we do? The idea is, what if kita ambil just
a segment, okay, a very short segment that makes insulin, and then kita masukkan dia ke dalam vector. Okay, so this is the first thing yang kita kena buat. Yang that particular person lah, kita nak buat. Okay, kita nak buat ni, kita nak hasilkan insulin dekat tempat, dekat host lain. So what is the first step that we need to do? Apa dia? Isolation. Good. The first step Isolation. is to do the isolation. So in this step, you need to remember that you need to identify what gene yang you nak to get the final product. Okay, what gene yang you nak to get the final product. So isolate the gene of interest. Then you need to identify juga where can you get the gene. And then identify juga what is the source of the gene. So kalau dia monkey, awak ambil daripada monkey. Kalau dia daripada obor-obor, fluorescent contohnya, awak kena ambil daripada obor-obor. Okay. So, and which chromosome out of all the chromosome yang that particular organism ada, yang carry the gene yang awak nak. So you just have to isolate that chromosome only. Okay, you have to isolate that chromosome only. You cannot get this bit saja yet. Okay, because the bit is actually bersambung dengan ada gene of that chromosome kan. So you cannot get that bit yet. Right? So just have to ambil the whole set dulu. Semua yang lain termasuk sekali. So you ambil dia semua ni dulu. Okay, itu dalam proses isolation. And yang kedua, awak kena isolate juga the vector. So vector ni ada banyak jenis. You pilih yang mana yang you rasa paling sesuai. To be able to pilih yang paling sesuai, you need to kenal lah your gene of interest tu. Kalau dia besar, you probably have to use bigger one, the one that can carry bigger one, like PIAC. Kalau dia kecil je, it is enough you use plasmid. And plasmid setakat ni memang antara yang paling terbaik lah, sebab plasmid tu milik bakteria. So senang gila kita nak masukkan bakteria. Sebab bakteria identify dia. Although saya cakap senang gila, dia taklah senang yang macam senang seolah-olah ABC makan ke apa ke kan. Tak, dia memang at least senang lah berbanding yang lain-lain. Alright. So anyway, next thing you need to identify the vector and then you take it out from the whatever organism that carries the vector. So that is isolation. Since the vector kita guna semua, so we don't have to be bothered about nak pendekkan dia. Okay, we don't have to be bothered about nak pendekkan dia. Kenapa kita gunakan semua? Okay, so this one, I nak bawa you kepada nota. Okay, senang sikit sebab dia tunjuk gambar. I nak bawa you kepada nota. And here is the gambar of one of the vector yang sangat popular dan masuk dalam you punya syllabus. Okay, masuk dalam you punya syllabus sebab kita gunakan ini untuk recombinkan insulin. Okay, kita engineering insulin kan kat luar badan ni, kita gunakan this vector lah, which is PUC18, PAC18, right? So, this vector, P ni refer kepada plasmid. So, this is a plasmid. Dia bentuk ring, tapi you kena ingat dia adalah double-stranded DNA sebenarnya. Okay, dia adalah double-stranded DNA yang berbentuk bulat to the point dia kelihatan seperti ring. So, here ada perkataan polylinker. If you see here, ada perkataan polylinker. Sebelum ni kita tak pernah sentuh pun pasal polylinker ni. Apa benda polylinker ni? Nama lain untuk polylinker ni sebenarnya adalah multiple cloning site, which is the MCS. Okay, multiple cloning site. Macam kita pernah belajar sebelum ni, dekat multiple cloning site ni lah yang memiliki banyak restriction site. Apa sifat restriction site? Can anyone tell me? Petang ni kita panggil nama lah, boleh tak? Tarmini, apa sifat the restriction site yang you ingat? Palindromic. Yes, good. It is palindromic. So to identify dia mesti palindromic. Antara yang popular, restriction site yang popular adalah BAMH1. Saya dah salah tulis ni. Dia betul-betul dia huruf kecil. BAMH1. Underlinekan. Apakah dia punya sequence dia? Okay, yang ni kita nak panggil siapa? Kita panggil others pula. 13 others. Andrea.
GGA Pandai. TCC. Good. GGA TTC. Well done. Berjaya. Adakah disebabkan awak tampal kat kawan awak? Belum lagi, madam. Belum lagi. So kalau dah mesti lagi ingat kan Cik Wah? Nak juga saya betul teori tu. So anyway, yang lain adalah eco R1. So eco R1 pun sama kan? GGATCC, betul tak? Betul, madam. Betul tak? Siapa nama kena panggil petang-petang? Nasrul, betul tak? GGATTC untuk eco R1. Betul, madam. Salah. Jawapan dia? GAA TTC. GAATTC. Okay. Korang jangan sentiasa percaya dengan saya. Saya ni suka prank orang. Okay, so it is normal untuk saya kalau tanya tu maksudnya ada benda yang saya trick. Okay, so anyway, satu lagi. Okay, saya nak tanya lagi satu. BAM H1 dengan Eco R1 ni dia ada satu persamaan. Persamaan dia adalah menghasilkan blunt end ke sticky end. Mana satu? Faris. Sticky end. Sticky end, pandai. So kalau sticky end, Eco R1 di-cut antara G dengan A, betul tak Fatimah? G, madam, G. Sebelah G sana. dengan G, good. Anak kawan saya ada nama, kawan anak saya ada nama dia Fatimah tau. Lepas tu dia cakap Fatimah tu umur kurang setahun daripada dia sebab kaki dia tak panjang. My daughter sangat-sangat tinggi, so it's another level pula dia punya cara dia. So anyway, untuk yang Eco R1 antara G dengan A. So itulah yang kita kena ingat again, awak kena cut diorang dengan the same restriction enzyme lah untuk bahagian cut and cleave tu. Okay, ni just nak ingat kat mana dia cut dia dan apa dia punya sequence dia. Yang lagi satu, kalau dia cut blunt end. So apa nak panggil? Kalau dia cut blunt end, apa nama dia Khadijah? Apa nama restriction enzyme dia? Khadijah? Semua satu. Apa dia? Semua satu. SMA1. Good. SMA1 ni. So dia akan, apa dia punya sequence dia? CCC, GGG. Terbalik. GGG, CCC. Oh, awak cakap yang bawah dia ke? Yang bawah pun kena baca sama kak. Bawah dia kena baca daripada, ke saya yang salah ni? Check sekejap. Kadang cikgu tak semestinya betul kan? Saya check. Saya yang tak betul ni. Minta maaf. CCCGGG. Terima kasih kerana buat yang betul dan Nadia. CCC, macam mana saya nak ambil exam ni? Patutlah selalu dapat nightmare about exams. So ini dia SMA1. Good. Dia akan buat blunt end. So again, inilah polylinker tu, nama lain dia adalah multiple cloning site. Again, awak dalam essay awak tak boleh tulis MCS terus. Awak kena tulis penuh. And then kalau you nak tulis seterusnya MCS, awak kena kurungkan MCS kat sini supaya later on from here forth awak boleh panggil the site as MCS. Awak nak call it as polylinker pun tak ada masalah. Ada perkataan polylinker ni bermaksud banyak linkers. So dekat site inilah yang ada kawasan untuk linkkan DNA lain. Okay? Linkkan DNA lain. And banyak. That's why dipanggil sebagai polylinker. Boleh? Boleh tak? Boleh. Boleh. Alright, and then satu Boleh. lagi yang saya nak awak tengok dekat sini, Part 18 ni. Okay, so dia ada dekat sini, dia tunjuk gene ni, LAC-Z. Okay, ada gene LAC-Z. So gene LAC-Z inilah antara yang kita panggil dia sebagai genetic marker. Let's say, kalaulah saya gunakan BAM H1. Okay, saya gunakan BAM H1 ni dan saya masukkan enzim ni ke dalam
ke tempat yang memiliki Pak 18 ni, what do you predict will happen? Kaidi, apa yang you predict akan berlaku? Madam boleh ulang soalan tu. You tak faham soalan? Sini Okay. lag ah. Soalan saya adalah dekat leg zag ni kan? Madam. Ha. Yes. Right. So sekali lagi soalan saya, dekat leg zag tu kita jumpa polylinker. Okay, kita jumpa polylinker. Let's say saya masukkan dekat dalam kawasan yang sama ni, saya inject dia ataupun saya mixkan dia dengan enzim BAMH1. So what do you predict will happen? Can I still ask Kaidik lagi? Dia potong. Dia potong dekat G dengan G. okay, dia akan potong dekat G dengan G tu dekat leg zag lah kan? So kalau anything masuk dekat situ, dia leg zag tidak akan function. Okay, good, well done. So itu sebabnya kita boleh gunakan dia sebagai genetic marker, di mana kita dah ada teori kalau dia terpotong dan something masuk dekat dalam dia, dia akan stop being itself. Okay, dia akan stop being itself. It cannot express the beta galactosidase anymore, sebab instead dia akan express the gene of interest yang awak dah masukkan dekat dalam dia. Okay. And satu lagi genetic marker yang baik dekat dalam PAC18 ni adalah ampicillin resistant. Okay, kenapa dia adalah genetic marker? Sebab ampicillin resistant ni adalah gene di mana dia boleh resist ampicillin. Boleh sesiapa tahu, bagi tahu saya tak ampicillin ni sebenarnya apa? In real life, ampicillin awak pernah jumpa kat mana? Tak pernah ambil tahu. Panadol. Panadol, good. Antibiotik. Dia antibiotik. So if you got sick, sometimes doktor bagi ampicillin kan, sebab dia nak kill the bacteria yang tak ada this plasmid ni, yang ada ampicillin resistant ni. So that's a good, since we know about it, kalau dia ada gene tersebut, dia boleh resist, dia boleh hidup, dia boleh survive dalam ampicillin. So we can use it as a marker. Okay, we can use it as a marker. So nanti kalau host kita, okay, katalah kita dah masukkan dia dalam host, then that host can resist ampicillin. Bermaksud secara tak langsung kita tahu dia sudah menerima this PAC18. Okay, dia ada PAC18 dalam diri dia. Boleh faham? Function genetic marker. Faham, Madam. Okay, good. Saya dengar tak je tu? Ke azan? Right, so that's... Madam boleh repeat yang marker tu? Okay, marker So sekali lagi yang marker tu, macam mana kita tahu dia sebagai genetic marker? Okay, bukanlah sebab dia boleh berwarna ke apa. Tak, sebab kita kena gunakan teori dan fakta. Okay, the fakta kita, saya ambil yang contoh ampicillin resistant terus like Zack tadi. Sekejap lagi saya patah balik kat Zack pula. Okay, untuk ampicillin resistant ni, kita tahu dalam vektor ni, dia ada genetic marker ampicillin resistant. Kenapa ampicillin resistant is a good marker? Sebab, let's say, kita sekarang keluarkan dia, lepas tu nanti kita nak masukkan dia balik dalam host. Okay, kita akan masukkan dia balik dalam host. Okay, kita akan masukkan balik dalam host sekali lagi. So, ada dua kemungkinan, sama ada awak berjaya masukkan dalam host atau awak tak berjaya masukkan dalam host. Which means awak akan dapat dua benda, satu bakteria tanpa plasmid dan awak dapat bakteria bersama plasmid. So, how do you identify which host that have already received your plasmid? So, you boleh gunakan ampicillin. Sebab, in your fakta, you tahu plasmid memiliki ampicillin resistant. So, if the host receive plasmid, it will able to survive ampicillin. Boleh faham?
Assalamualaikum, madam. Yes, Madam ada record ke? ada. Have I? Okay, thank you. Let's check. Okay, sebab ada. Alright, okay. So boleh faham tak tadi yang ampicillin tu macam mana dia punya function as the genetic marker? If you can make some Faham. noise, like you're in the pub. Ish, apa benda cikgu ni, dah tak betul lah. Okay, faham So, kalau Lexac pula, kenapa is a good genetic marker? Sebab yang paling best dia ni, dia hasilkan of course the beta-galactosidase. Okay, beta-galactosidase. And yang paling best adalah ada banyak tempat potong dekat sini. Okay, ada banyak restriction site dekat sini. So, if we use any of the restriction site, kita punya fakta, kita tahu dia akan terpotong kat sini. Kat sini yang akan jadi opening dia. Dan sekiranya kita masukkan benda lain dekat dalam opening ni, so now dia akan memotong Lexac secara total. Lexac tidak akan function, instead dia akan express the gene yang kita letak kat dalam dia instead. So you can use the fakta that if this DNA were successfully transplanted into the DNA, okay, kita berjaya masukkan the gene tu ke dalam DNA of the plasmid ataupun the vector, maka Lexac tak akan function. So you boleh gunakan lactose, tengok dapat tak glukos. Kalau dapat, maksudnya mungkin awak tak berjaya transplantkan DNA of interest ni. Tapi kalau dia tidak menghasilkan glukos, sedangkan sepatutnya dia ada Lexac tapi dia tak boleh hasilkan glukos, maka dia tidak berjaya menerima DNA of interest tu. So that is how we manipulate genetic marker kita. Boleh ke? Boleh, madam. Alright. Madam, so yang ampicillin tu gene marker ke? Yes. Ampicillin is a marker, Lexac is Ke a marker. Lexac je? Tak, semua ni marker lah kiranya. Sebab kita boleh pergunakan dia untuk kita identify at the end nanti. Sama ada kita buat successful ataupun kita buat tak successful. Okay, faham madam. Okay. Ada yang lain juga, nama dia tetracycline. So tu banyak kat cosmid tak silap saya. Okay. So, bukan, dia plasmid juga tapi plasmid jenis lain. PBR berapa lupa dah. So, itu function marker tu pendek kata untuk kita tahu sama ada kita punya stuff, kita punya benda ni, engineering kita berjaya atau tak berjaya. Okay, kita nak identify yang mana satu. Right, so why did I bring you guys to this? Okay, lagi satu yang saya nak bagi tahu pasal ori pula. So ori ni, if it got the ori, means it can replicate independently dekat dalam host cell. Okay, it can replicate independently dalam host cell without having to tunggu host cell to reproduce. Itu kebaikan dia lah. Okay, this plasmid as if dia ada kepala dia sendiri. Okay, dia boleh buat dia punya replication sendiri. Dia tak perlu tunggu pun bakteria tu untuk replicate diri dia supaya dia dapat clone yang sama. That is the power of the ori. So now kita sambung balik kita punya content, kita punya procedure. Okay, so now you dah pilih vektor yang awak nak. Antara quality yang awak telah fikirkan adalah dia ada ori, dia ada genetic marker, dia ada polylinker supaya awak boleh potong dia dan awak boleh masukkan DNA awak yang awak nak tadi kan. So awak dah pilih dah yang awak nak yang mana. Let's say kita memang pilih PUC18 yang plasmid tadilah. Okay, PUC18. So ingat dia ada Lexac, dia ada ampicillin resistant. Dan dia ada juga yang ori tu. Itu kebaikan dia. So now the second step is of course kita nak masukkan dia ke dalam the vector. Okay, so kita nak masukkan dia dalam vector. So what is the second thing that I really need to do before I can insert it? Let's hear the voice of Q Han Kian. Boleh? Yes, madam. Right. What is the step that we need to do? Cleave. Yeah. You can cleave it ataupun cut it using Restriction enzyme. Restriction enzyme. Apa nama lain bagi restriction enzyme ni?
I'm gonna ask Amatul Shazana. Rasanya dia balik ke sekolah. Ezekiel. Ezekiel Endonuclease enzyme. Pandai. Good. God, you guys are so brilliant. Endonuclease. So you cut and cleave by using this one. Okay, so is it right for me untuk use eco R1? It produces sticky end dekat the gene of interest. And I use BAM H1. This still produce the same, it still produce the sticky end dekat vector. Am I doing the right thing, Shazwan? Izam. Shazwan. Shazwan berak ke? Okay, saya tanya orang lain lah. Siapa ni? Alia. Is it right for me to do that? No. No. What am I supposed to do Sebab instead? dia tak produce, Dia tak produce? kena guna same restriction enzyme. Okay, Dia so tak produce compatible end. good, well done. So untuk jadikan my ni betul, kena gunakan the same restriction enzyme. Okay, so kalau EcoR1 pilih EcoR1 je. Same restriction enzyme on both gene of interest and the vector supaya dia produce compatible end. Well done. I really like the answer sebab answer dia sangat spesifik and banyak benda dia masukkan sekaligus, right? So correct. Next thing, what are the thing that I really need to do untuk sekarang dah cut, saya dah cut. Okay, so kalau macam plasmid tadi, disebabkan dia ada satu site saja untuk the polylinker. So let's say lah kalau guna BAM H1 pun dia akan cut kat sini. Kalau dia gunakan, sebab kat sini kan dia punya ni BAM H1. Ni Eco R1 pun dekat sini. So secara teorinya dia seolah-olah kat tempat yang sama je semua benda ni. Cut kat sini. So dia akan cut macam ni lah kan. Manakala untuk this one, okay, untuk this one sebenarnya dia ada banyak dia punya cutting site, restriction site tu ada banyak. Sebab dia adalah eukaryote. Eukaryote lagi kompleks dan lagi panjang dia punya DNA, so lagi banyak dia punya restriction sites sebenarnya. But anyway, let's say lah kita dah berjaya cut dia dan dapat satu segmen saja of insulin tu. Yang lain-lain kita tak payah fikir dulu, right? Yang lain-lain kita tak payah fikir dulu. So number 3 is still tak lagi masuk kan? Tak lagi masuk dekat dalam vektor kita. So apakah step seterusnya yang perlu kita lakukan ni? Apa nama step dia? Let's call Afifah, Nurin Afifah. Insertion. Good. The process is known as insertion. So, dalam proses insertion ni, apa yang perlu saya lakukan, Afifah? Masukkan DNA dalam plasmid. Macam mana? How do I do that? Dengan Guna ada tweezer? DNA ligase. Okay, tambah DNA ligase dia untuk lekatkan kan? Nak masukkan tu, awak cakap nak masukkan. Macam mana saya nak masukkan? Adakah saya kena gunakan tweezer, pegang salah satu ni, pegang betul-betul, gunakan tangan robot ke? So macam mana saya nak betul-betul masukkan dia? Alright, kalau macam tu saya nak Pavitran untuk tolong Afifah boleh? Before add the DNA ligase, I need to insert it. But how? Pavi? Pavilion. Pun berak juga. Nurin Juzaila. How do I do it? By do you mixing. By mixing them, pandai. So easy kan? You just have to mix them because you cannot pegang them. Okay, it is so tiny. It is so
it is so fragile. Kalau you pegang, you boleh hancurkan dia. Even macam you isolatekan DNA dalam lab test hari tu pun, dia senang untuk being ruptured and everything kan. So you need to protect them lah, itulah inilah. So you cannot pegang, you cannot do anything. You just have to mix them together je. And hope for the best, which is hope for them to collide and enters the kawasan yang polylinker tadi. Okay, you hope it to enter the polylinker. So that being said, after you mix dia, without you see anything, without you know it is successful or not, you terus tambahkan DNA ligase. But what is the DNA ligase buat apa first kali? Apa yang DNA ligase punya function? Siapa kita panggil? Vania. Yes, madam. Apa function DNA ligase? Join Okazaki fragments. Oh, okay, itu tak dapat markah dekat dalam chapter D. The join Okazaki fragment, yes. Scrap that one. By apa? Itu yang dapat markah. By what? By forming phosphodiester bond. Good, okay. Betul. Betul. So dia akan join the DNA fragment by forming phosphodiester bond. Restriction enzyme tadi kita cut the phosphodiester bond yang atas ni kan. Manakala yang ligase ni pula kita formkan balik phosphodiester bond. So that being said, you don't know whether dia dah dapat betul-betul the DNA into the polylinker ataupun tak. So what are the possibilities that you need to consider? Apa possibility yang awak kena consider? Ada dua. Satu, successful. Ini jangan tulis tau successful tak successful. Ini just untuk awak nampak aja dia punya part dia lah, compartment dia. Satu lagi, unsuccessful story. Successful. So kalau successful, apa yang awak hope it to become? Produk awak yang successful ni, macam mana rupa dia? Can anyone tell me? Ini open lah, saya tak nak bagi kat sesiapa, pinpoint. Bulat. Dia bulat. Lepas tu dalam dia ada apa? Bulat je macam tu? Ada gene of interest tu dengan vector. Okay, good. Saya letak hijau lah gene of interest tu. Dan plus vector kita. So dia akan ada gene of interest. So here, yang ini kita panggil dia sebagai recombinant DNA. Apa ciri yang awak rasa dia akan, daripada genetic marker yang kita tahu tadi kan? So apa benda yang you rasa dia akan disrupt? By inserting the gene of interest ni, you will disrupt something. So what is that something yang you disrupt? Like Z. Yes. Okay, ini antara benda yang kita kena consider lah masa like Z awak telah being disrupted. What about the unsuccessful story? So siapa boleh beritahu saya what kind of unsuccessful story yang boleh kita dapat? Sebab you just mix them together, awak tak pernah pegang pun kan. Jadi ada dua kemungkinan, satu sukses, satu tak sukses. Tak mungkin you akan dapat 100% sukses. So what does the unsuccessful one look like? Bagus juga korang ni. Always think about the successful je. Tak nak unsuccess one. This is satu what we call it attitude yang baik untuk exam. Kena fikir kita boleh sukses je. But yeah, anyone can tell me kalau tak sukses tu macam mana kat ni rupa dia? Dia tak tutup bulatan dia tu. Okay, satu dia tak tutup bulatan. Lagi? Sebab ligase tak jumpa dia. Lagi satu dia tingkat dekat satu bahagian je. Lagi satu tu dia tak lekat. Okay, macam ni. Maksudnya dia seolah-olah jadi DNA yang rosak lah. Okay, betul? Lagi? Ada lagi tak? Dia sambung balik. Alright. Okay, this one yang saya nak juga. Dia sambung balik. Why? Sebab ini yang akan pergi ke seterusnya. Sebab dia tak rosak. Okay, dia sambung balik. Which mean
ini kita panggil dia sebagai non-recombinant DNA. Yang ni boleh masuk ke seterusnya, ini boleh pergi ke peringkat seterusnya. Non-recombinant DNA, but what do you expect it to be? Does it disrupt leg-sac or does the leg-sac not disrupted? Not disrupted. So leg-sac not disrupted lah, so dia adalah normal lah. Okay, functioning. Boleh? Boleh, madam. Alright. So, kenapa dia Boleh, madam. functioning? Sebab kita, walaupun kita dah potong dia kat situ, tapi kita ligate-kan dia balik. So, dia seolah-olah tak ada apa-apa terjadi kat dia lah. Okay, awak dah potong, awak gamkan balik kat dia. So, dia seolah-olah tak ada apa-apa yang terjadi dekat dia. Alright, so now, okay, so now with these two possibility, barulah kita akan masuk the next step. Okay, with this possibility in your mind, ni semua dekat luar lah, dekat dalam satu tabung uji. Okay, dalam satu tabung uji, awak anggap dia yang daripada mixing ni tadi kan, awak anggap dia ada dua ni yang akan pergi ke peringkat seterusnya, which is recombinant DNA dan non-recombinant. Okay, so what will happen now adalah kita akan pergi ke step yang seterusnya dipanggil sebagai transformation. Transformation dalam bahasa bakteria, okay, dalam bahasa bakteria tak sama dengan dalam Transformers, which is like kereta tukar jadi robot kan, tu transformation yang awak tahu. Ataupun dari segi macam makeup, daripada muka potato macam saya, lepas tu makeup jadi macam Ariana Grande kan. So that is a transformation in something term lah, which is in the daily life punya term. Tapi transformation in bacteria punya term ni adalah lebih kompleks, which mean transformation dari segi evolution dia. Okay, dari segi evolution dia. And how do these bacteria become more evolved? It can become that if it have more DNA. Okay, it can become that if it becomes more DNA. So, transformation ni sebenarnya adalah salah satu daripada parasexual of bacteria. Okay, again, maksud seks tu sebenarnya adalah pertukaran DNA, pertukaran jin. Maksud seks sebenarnya adalah pertukaran jin. Okay, so by having extra DNA tersebut, that bacteria can be said as transformed. Hence, dalam proses ni, apa yang kita nak buat adalah kita nak masukkan DNA yang complete, yang apa ni, yang sihat ni lah, bukan sihat, yang tak rosak ni ke dalam host. Okay, ke dalam host. And that host, saya cakap pasal bakteria kan. Kenapa saya panggil bakteria ini? Sebab antara ciri host yang baik untuk awak punya engineering ni termasuklah must be able to accept recombinant DNA. Again, awak kena tulis penuh dulu. Baru lepas tu awak kurungkan rDNA, baru here from therefore awak boleh sebut rDNA saja. Okay, ini saya nak ingatkan lah. Tapi nak selamat, awak tulis je penuh terus recombinant DNA. Anyway, that host must be able to accept recombinant DNA. Since kita punya cerita dari tadi, kita gunakan plasmid, okay, PUC18, dia daripada plasmid. Plasmid tu datangnya daripada bakteria kan? So, of course, bakteria ni senang untuk menerima plasmid. Faham maksud saya? Boleh tak korang? Boleh? Boleh, alright. And then apa ciri host yang lain? So that host must be able to express the recombinant DNA. So dia mesti able to express lah, able to buat transcription dengan translation of the recombinant DNA. Barulah dapat sekali dengan gene of interest punya produk yang awak nak. Okay, so all these ciri lebih kurang sama je dengan apa yang awak telah belajar untuk the
the vector. Okay, kat mana vector dia? Okay, nampak? Cuma tukar ayat je. Vector tu, they able to accept foreign DNA. Tapi awak tukar ayat, they able to accept recombinant DNA. Kalau you tak cakap recombinant DNA, salah terus. Alright? And then it must be able to express clone gene kan kat sini. So awak tulis, they must be able to express the recombinant DNA. So kalau tak percaya, you boleh tengok dekat sini lah dengan lebih lanjut. Okay, dekat nota kita ni. Characteristic of host cell, it must be able to receive recombinant DNA, and then it must be able to express the gene product of the recombinant DNA. And then satu lagi yang penting, dia mesti able to maintain the structure. Okay, dia mesti able to retain the structure. Kalau that host dapat plasmid, lepas tu dia hancurkan plasmid tu, kira dia bukan host yang baik untuk awak punya project. Boleh? Boleh. Alright. So these are the things yang you kena hafal lah. Kadang-kadang dalam essay dia akan tanya ciri host. So awak kena bagi tahu lah apa ciri-ciri host tersebut. Kadang-kadang dia boleh juga tanya awak apakah step dia. So awak kena bagi tahu step-step ni lah, which is isolation, insertion, semua sekali tu. So all this memang kena hafal lah. Okay. Tak boleh, tak dapat tidak kecewa. Stress je bila dengar kena hafal kan. Okay, and then able to retain the structure. RDNA. Okay, hari ni memang saya nak sampai sini saja. Lepas tu nanti baru kita akan pergi kepada apa tu? The next one, screening. Screening tu bila korang dah faham semua ni, insyaAllah lagi senang untuk korang buat lah. And I hope you guys can analyze it as well bila baca tu. So anyway, untuk transformation ni, although let's say lah saya pilih bakteria sebab kita guna plasmid. Kalau saya guna PYAC, okay, kalau saya guna PYAC sebagai vektor saya, awak nak gunakan apa sebagai awak punya host? Okay, panggil lagi lah. Syazwan, ada tak Syazwan? Ada. Syazwan, kalau saya gunakan PYAC, host apa yang terbaik untuk saya gunakan dalam projek ni? If I choose PYAC as my vector, so my host should be come on, Shazwan, can you guess? Okay, then I ask someone else. Veronica, can you help Shazwan? PYAC juga. Kalau saya pilih PYAC sebagai vektor saya, so apakah host yang paling baik untuk saya gunakan? Fatimah? E. coli boleh tak? E. coli tak sesuai. Okay, E. coli bakteria lah. Okay. Amatul? Syazana? Pangizin? Yeast. Yes, good. Why yeast? Sebab dia gunakan plasmid, yeast, artificial chromosome. Okay, so that's antara benda yang korang boleh ni lah. Yes. Unless kalau apa tu dah bertukar dia punya, I mean like bukan dah bertukar lah. Okay, so host dia itulah yang awak kena consider. Dia boleh pegang and all. So itu probably the thing that you need to consider. So now, although saya cakap the host ni, okay, yang kita dah pilih yang terbaik ni, because kita gunakan plasmid, maka kita masukkan balik dalam bakteria di mana kita ambil plasmid tadi tu. So of course lah kan, melalui kita punya teori, dia datang daripada kawan dia sendiri. Okay, let's say macam orang Malaysia kan, kita ambil orang Malaysia juga masuk ke dalam negara kita. Senang kan berbanding kalau negara Malaysia kita ambil orang like Mexico datang masuk ke negara kita. Dia susah kan migration and all. So let's say the recombinant DNA tu adalah orang Malaysia yang telah ambil something daripada luar dan nak masuk Malaysia balik. Of course macam senang kan? Betul tak?
Madam. Betul kan? Tapi because this transformation is a very complicated process. It's a very complicated process. So kita nak tambah dia punya efficiency. So for you guys untuk tambah dia punya efficiency, awak kena tambah dia dengan calcium chloride dan juga awak kena tambah dengan satu proses ni dipanggil sebagai heat shock. And even though that is the thing yang awak telah tambah untuk jadikan dia very efficient, only 1% of your entire host tadi will be able to accept this rDNA. Right, sekali lagi saya cakap, although awak dah tambah calcium chloride, awak dah tambah heat shock, if you have like 1,000 of the bacteria, okay, you have 1,000 bacteria, only 1% out of this 1,000 ni dapat terima rDNA. That equals to berapa ekor je yang dapat? Seko. 10 ekor je kan yang dapat? Seekor ke 10 ekor? Seekor 1 bagi 100. 10 ekor lah betul. Nadia. Okay, so 10 ekor je yang dapat. So the rest, which is 1000 tolak 10 berapa? 990. Okay, maksudnya 990 ni kita tak nak. Kenapa kita tak nak 990 ni? Can anyone tell me why agak-agaknya tak nak teacher ni? Sekali dia je tak nak. Memilih sungguh. Can anybody tell me the logic behind it? Kita tak nak dia. No recombinant DNA. Yes, because of course dia tidak dapat terima any of the plasmid, maka tak ada recombinant DNA. Okay, itu yang you nak kena consider lah. Yang ini, kalau dia banyak sangat kita biarkan sekali nanti yang ini, so dia akan menyebabkan 10% ni, yang 10 ekor ni susah nak hidup. So kita kena bunuh dia ni nanti. Okay, kita kena bunuh dia ni nanti. Next pula, out of 10 yang berjaya ni, awak kena consider dia milik yang mana? Dia miliki plasmid yang mana? Plasmid yang recombinant DNA atau dia memiliki non-recombinant DNA? Okay, boleh? Dan kita nak bunuh yang ni juga. Sebab kita nak allow only this one saja. Daripada 10 ni, berapa banyak yang kita dapat, kita nak allow dia je yang dapat hidup. Supaya kita dapat hasilkan the best. Dia pun dapat membiak dengan sangat baik sebab resource semua cukup untuk dia tak perlu cater orang-orang yang tak ada ni. Boleh? Boleh. Alright, so hari ni sampai sini saja. Okay, sampai sini sahaja. Again, kita revise balik apa yang kita dah buat. Macam banyak gila, tapi sebenarnya sikit je. Yang pertama adalah awak buat isolation. Okay, so you isolate gene of interest dan vector. Terus bawa keluar the whole chromosome and the whole vector. And then yang kedua, awak buat cut and cleave outside of the, of course this is outside of the cell lah kan. So you cut with the same restriction enzyme to produce same end that is compatible. Ayat yang penting adalah both. Okay, both gene of interest and vector must be cut with the same restriction enzyme. Step yang ketiga, insertion. You just have to mix them. Okay, yang mana awak dah cut tu, awak mesti mix dia orang. Lepas tu you tambah DNA ligase. And then yang keempat adalah transformation. Okay, transformation ni di mana awak masukkan balik ke dalam host. So you need to know about the host. And then you add calcium chloride and heat shock.
so that dia akan masuk ke dalam host tersebut. Although that being said, only 1% saja yang akan berjaya. The other 99% tu adalah unsuccessful. So you need to kill this one later on. While the one yang successful ni pula akan terbagi lagi kepada dua, which is whether it receive the recombinant DNA, host or with recombinant DNA, and another one is host without the recombinant DNA. So kita nak kill this one as well. Okay, so host without recombinant DNA ni inilah host with non-recombinant DNA. So we're going to kill this one as well. Dalam proses yang seterusnya dinamakan sebagai screening. And one thing I want to tell you guys as well, transformation ni kita panggil dia transformation and amplification. Why is that? Sebab whenever the plasmid dah masuk ke dalam ke dalam host, disebabkan dia ada origin of replication. Apa function tadi origin of replication? Siapa boleh shout out kan untuk saya? Shout out. Replicate independently. Yeah, dia replicate independently. So once dia masuk dalam host dia terus perbanyakkan diri dia dekat dalam host. Hence, kalau dia adalah recombinant DNA, secara tak langsung awak akan dapat copies of your gene of interest together with the replicated plasmid. That's why it is known as amplification as well. Alright, so sampai itu saja untuk hari ini. Ada apa-apa soalan? Memang tak ada soalan sebab faham ke? Tak ada soalan sebab terkesima ke? Tak ada soalan sebab dah give up? Tolonglah, I nak weekend already. Mana satu? Faham, madam. Faham? Okay, bagus. Are you being honest? Tunggu sekejap Kata faham, cikgu doubt pula. Cikgu ni. Alright, so today is 29. Faris ada? Ada. Kaidi ada? Ada, madam. Ezekiel? Ada, madam. Amirul? Amirul Hafiz? Syazwan? Ada, madam. Daniel? Ada, madam. Pavitrin? Ada, madam. Syafiq? Ada, madam. Tan Kuan Liang? I didn't understand that. Oh my god, sorry, my phone tiba-tiba menjawab pula dia. Tan, ada? Ada, madam. Okay, Andrea ada? Yes, madam. Anis ada? Ada, madam. Fatimah ada? Ada, madam. Kyu Han Kian ada? Ada, madam. Khadijah ada? Ada, madam. Shikin ada? Ada, madam. Alia ada? Ada, madam. Amatu Syazana? On the way. Nisa ada? Ada, madam. Nurin Juzaila? Ada, madam. Nurin Afifah? Ada, madam. Sidratul Muntaha? Sid? Jannah? Ada, madam. Sharifah? Panggil Jin? Ada, madam. Sharifah? Ada, madam. Tarmini? Ada, madam. Vania? Ada, madam. Veronica? Ada, madam. Alright, so thank you guys for tuning in and responding. So saya minta maaf kalau saya terlampau bersemangat ke apa kan. And kalau saya